Assalamualaikum dan selamat sejahtera pelajar-pelajar. Cikgu harap pelajar-pelajar semua sihat dan sentiasa bersemangat. Saya, Cikgu Nur Syahidah, cikgu mengajar di Kolej Vokasional Datuk Lela Maharaja Rembau Negeri Sembilan. Pada episod kali ini, cikgu akan menerangkan salah satu topik dalam modul GAK1023 Asas Penyediaan Tempat Tenakan yang bertajuk Melakukan Kerja Pencegahan Musuh Tenakan. Dalam tajuk ini, pelajar-pelajar perlu mencapai objektif pembelajaran yang berikut. Pertama, mengetahui jenis musuh tenakan. Kedua, mengenal pasti jenis peralatan pencegahan musuh tenakan. Dan ketiga, menerangkan kaedah penggunaan alat dan bahan pencegahan mengikut jenis musuh. Untuk pengetahuan pelajar-pelajar sekalian, musuh kepada tenakan merupakan satu ancaman kepada penternakan ikan dalam industri akuakultur. Mengapa musuh tenakan perlu dicegah? Kerana ia boleh menyebabkan gangguan pertumbuhan dan populasi ikan akibat persaingan menggunakan ruang tempat tinggal, berebut makanan, bersaing menggunakan oksigen terlarut dan lain-lain. Berlaku penurunan produktiviti serta kerugian sesuatu projek. Apakah maksud mencegah musuh tenakan? Ianya ialah menghalang sebarang gangguan daripada haiwan lain selain tenakan di mana ia boleh memudaratkan tenakan. Sehubungan itu, dalam sesi pembelajaran kita pada hari ini, cikgu akan terangkan jenis musuh tenakan, jenis peralatan pencegahan serta kaedah pencegahan yang perlu dilakukan bagi memelihara tenakan kita. Baiklah, tahukah pelajar-pelajar apakah haiwan yang merupakan satu ancaman dan menjadi musuh kepada tenakan ikan kita? Musuh-musuh tersebut bukan sahaja berada di dalam air, malahan ada juga di darat dan juga di udara. Ini adalah musuh di daratan. Biawak yang biasanya akan menyerang tenakan pada waktu siang, manakala memerang pula pada waktu malam. Ini pula musuh di dalam air. Antaranya ialah ular dan belut. Seterusnya, ikan pemangsa seperti toman, haruan dan bau serta serangga air seperti waterboatman, anak pepatung, kumbang air yang akan memakan benih. Spesies burung merupakan jenis musuh tenakan di udara. Antara contohnya adalah seperti burung helang. Burung helang yang menyerang tenakan pada waktu siang. Serangan lebih berkesan terhadap kolam yang airnya jernih dan ikan mudah dikesan dari udara. Bagi burung raja udang pula, ia turut menyerang mangsa pada waktu siang. Burung ini akan hinggap pada pokok yang berhampiran dengan kolam untuk mengesan ikan sebelum menyambar mangsa. Seterusnya ialah burung gagak. Burung gagak menyerang mangsa pada waktu siang. Mangsanya tertumpu kepada benih ikan yang masih kecil dan ikan-ikan yang lemah berenang di permukaan air. Burung hantu menyerang mangsa pada waktu malam, terutamanya pada waktu tengah malam. Biasanya pada masa ini, ikan-ikan akan berada di permukaan air untuk bernafas. Semasa ini, burung hantu mudah menyerang ikan. Akhir sekali ialah burung pucung kelabu. Burung pucung kelabu ialah burung yang besar dan mempunyai kaki, leher dan paruh yang panjang.
burung ini bersembunyi dengan berdiri kaku menggunakan sebelah kaki di dalam air sehingga paras lutut dan leher dilipat di antara bahu. Apabila ikan muncul, lehernya dengan serta merta menyambar ikan. Burung ini menangkap ikan pada waktu siang dan malam yang terang. Jelaslah di sini bahawa sebarang jenis spesies haiwan yang tidak sama dengan spesies ternakan yang diternak akan menjadi musuh dan ancaman utama dan perlu diberi perhatian sewajarnya. Baiklah pelajar-pelajar, pas ini saya akan menerangkan apakah alat dan bahan yang kita gunakan bagi mencegah musuh ternakan ini. Seterusnya, mari kita lihat apakah jenis peralatan dan bahan pencegah musuh ternakan. Pertama ialah caring. Kedua, pagar. Ketiga, penapis. Keempat, perangkap atau jerat. Kelima, binatang pengawal. Dan akhir sekali, penggunaan bahan kimia atau campuran minyak masak dan sabun. Kita lihat alat yang pertama iaitu jaring. Pemasangan jaring dan pukat hendaklah dilakukan di sekeliling dan atas kolam, tangki dan sangkar ternakan. Pemasangan jaring atau pukat ini mempunyai dua kaedah iaitu pemasangan pukat sepenuhnya dan pemasangan dinding zinc setinggi 3 kaki serta dikelilingi pukat. Pemasangan pukat hendaklah mempunyai ketinggian yang bersesuaian iaitu 7 kaki agar kerja-kerja pengurusan harian ternakan dapat dijalankan dengan sempurna. Selain jaring, kita boleh memasang pagar keselamatan sebagai satu alat pencegahan musuh ternakan. Pada kebiasaannya, pagar keselamatan atau pagar utama dibina di peringkat awal sesuatu projek. Pagar adalah salah satu faktor yang penting kerana dapat mengelak dari pencerobohan musuh di darat seperti biawak, memerang, manusia dan lain-lain. Seterusnya ialah pemasangan penapis. Penapis terbahagi kepada 2 peringkat iaitu penapis di longkang atau parit utama dan penapis di saluran air masuk ke kolam. Pemasangan penapis di longkang atau parit utama berfungsi untuk mengawal dari sampah, daun dan ranting kayu yang akan memasuki kolam serta mengelak dari tersumbat dalam paip. Manakala, penapis atau skrin di saluran air masuk mengelak dari kutu air dan anak atau telur ikan liar yang tidak diingini masuk ke kolam-kolam ternakan. Dan ianya akan menyebabkan persaingan serta penyakit pada ikan yang diternak. Berikutnya ialah jerat. Jerat ialah sejenis alat yang berfungsi untuk membasmi musuh di darat. Terdapat 2 jenis jerat iaitu yang diperbuat daripada kayu serta diikat dengan tali. Pada kebiasaannya, jerat ini dipasang bersama umpan bagi menarik minat musuh untuk menghampiri kawasan tersebut. Jerat yang diperbuat daripada besi mempunyai bukaan 18 cm atau 7 inci boleh dipasang di darat dan di dalam air yang cetek. Seterusnya, mari kita lihat pula binatang pengawal. Binatang pengawal seperti anjing dan angsa salah satu faktor yang penting bagi menjaga kawasan kolam pada terutamanya waktu malam. Ianya dapat mengesan lebih awal dan membuat bising apabila ada kehadiran musuh dan orang asing untuk menceroboh.
yang terakhir dalam mengenali alat dan bahan pencegahan musuh tenakan adalah campuran sabun dan minyak. Kaedah ini diamalkan untuk mencegah musuh di dalam kolam seperti berudu, pepatung, waterboatman, jentik-jentik, kutu air dan lain-lain yang menggunakan udara di permukaan air atau jenis bergerak di permukaan air kolam. Penggunaan minyak dan sabun adalah untuk memerangkap musuh yang timbul di permukaan air. Baiklah, cikgu telah pun menerangkan kesemua peralatan dan bahan dan cikgu harap pelajar-pelajar semua boleh mengenal pasti semuanya nanti. Sekarang, kita akan ke bahagian kaedah pencegahan musuh tenakan di mana kita akan menggunakan peralatan dan bahan seperti yang telah kita tunjuk tadi. Di sini, cikgu akan menerangkan kaedah pencegahan berdasarkan tiga jenis pemangsa yang telah kita pelajari iaitu di daratan, air dan udara. Kita mula dengan musuh di daratan. Kita boleh memasang pagar keselamatan yang dapat mengelak dari penceroboh musuh di darat seperti biawak, memerang, manusia dan lain-lain. Seperti yang pelajar-pelajar ketahui, pemangsa darat kebiasaannya adalah haiwan yang jenis memanjat. Maka, kita boleh membina dinding zinc di sekeliling tempat tenakan kita seperti di kolam. Selain itu, kehadiran binatang pengawal seperti anjing dan angsa adalah salah satu faktor yang penting bagi menjaga kawasan kolam, terutamanya pada waktu malam. Kerana ia dapat mengesan lebih awal dan membuat bising apabila ada kehadiran musuh dan orang asing untuk menceroboh. Baiklah. Seterusnya, kita ke kaedah pencegahan musuh tenakan di dalam air pula. Musuh di air. Bagi mengatasi musuh air, kerja pencegahan seeloknya dimulakan sebelum memasukkan tenakan. Pertama, kawasan berpagar dan berada dalam keadaan bersih. Kedua, memasang penapis yang sesuai di pintu air masuk. Dan ketiga, meminyak kolam sebelum melepaskan benih ikan. Cikgu pasti pelajar-pelajar sekalian mesti baru pertama kali mendengar kaedah meminyak kolam. Betul tak? Jadi, untuk lebih memahami bagaimana kaedah meminyak kolam, mari kita menyediakannya bersama-sama. Langkah pertama yang pelajar perlu lakukan ialah penyediaan alat dan bahan. Pertama sekali, sediakan peralatan dan bahan yang diperlukan iaitu set dapur masak, periuk dan senduk untuk mengacau adunan. Kemudian, sediakan bahan yang diperlukan iaitu minyak masak dan sabun. Dan seterusnya, kita sediakan bekas, penapis dan gayung sebagai penceduk. Langkah kedua ialah penyediaan campuran. Campurkan 1 kg sabun yang telah kita parut dan 3 kg minyak masak. Kemudian masak sampai mendidih. Thank you.
ketiga, pelajar perlu aplikasi di sistem tenakan. Pertama, taburkan rata di permukaan air kolam. Biarkan selama 2 hingga 3 hari. Selepas 2 hingga 3 hari, keluarkan lapisan minyak dan sabun pada permukaan kolam. Sekarang kita beralih ke kaedah mencegah musuh bagi jenis udara. Dengan melakukan langkah seperti berikut, kita dapat mencegah kehadiran musuh dari udara. Pertama, pemasangan jaring di sekeliling kawasan kolam. Kedua, hapuskan dahan atau tempat burung bertinggik. Dan ketiga, meregang tali rafia di kawasan kolam. Tamat sudah kupasan topik kita pada hari ini. Cikgu harap pelajar-pelajar semua dapat memahami dan mengenal pasti apa yang telah cikgu ajar sebentar tadi. Untuk menguji kefahaman pelajar-pelajar, mari kita cuba menjawab beberapa soalan. Baiklah, yang pertama, lihat gambar rajah berikut. Apakah nama haiwan bagi gambar yang pertama? Bilakah waktu haiwan ini menyerang ternakan? Ya, betul. Ianya ialah seekor biawak dan ia menyerang pada waktu siang. Soalan yang kedua, apakah pula nama haiwan bagi gambar yang kedua ini? Bilakah waktu haiwan ini menyerang ternakan? Ya, betul. Ianya adalah seekor memerang. Memerang akan menyerang ternakan pada waktu malam. Sila lihat jadual yang ada pada skrin. Cuba murid-murid isi jawapan apakah kaedah pencegahan dan apakah alat dan bahan yang digunakan semasa menjalankan aktiviti pencegahan musuh ternakan. Pelajar-pelajar boleh merujuk pada nota ringkas mengenai apa yang telah cikgu terangkan dari awal segmen kita tadi. Mari kita sama-sama menyemak jawapan. Jenis musuh yang pertama adalah memerang. Kaedah pencegahannya adalah memerang boleh dikawal dengan memagar kawasan ternakan. Alat dan bahan yang kita gunakan adalah pagar. Yang kedua adalah jenis musuh burung raja udang. Kaedah pencegahan bagi musuh ini ialah pastikan tiada pokok atau tiang berhampiran kolam yang boleh menjadi tempat untuk hinggap. Alat dan bahan yang kita gunakan adalah jaring. Seterusnya adalah waterboatman. Kaedah untuk mencegahnya, kita melakukan meminyak kolam. Bahan yang digunakan adalah campuran sabun dan minyak. Seterusnya ialah burung hantu. Kaedah pencegahannya ialah tutup kawasan ternakan dengan jaring. Bahan yang kita gunakan ialah jaring. Musuh seterusnya ialah ular. Kaedah untuk mencegahnya, kawasan kolam berpagar dan berada dalam keadaan bersih. Kita boleh menggunakan pagar keselamatan. Dan akhir sekali ialah musuh biawak. Cara untuk mencegahnya, kawasan kolam boleh dipagar dengan zinc. Kita akan menggunakan pagar zinc. Pelajar-pelajar, jangan lupa untuk mencuba dan berkongsi jawapan dengan guru dan rakan-rakan di sekolah nanti ya. Susah tak soalan tadi? Mudah sahaja kan? Kalau pelajar-pelajar dapat menjawab dengan pantas, bermakna anda semua telah mencapai objektif pembelajaran kita pada hari ini, iaitu pertama, mengetahui jenis musuh ternakan,
Kedua, mengenal pasti jenis peralatan pencegahan musuh tenakan. Dan ketiga, menerangkan kaedah penggunaan alat dan bahan pencegahan mengikut jenis musuh. Kesimpulannya, pencegahan musuh tenakan wajib dilakukan untuk menjamin proses pentenakan berjalan lancar dan tidak mengalami sebarang penurunan produktiviti. Saja sesi pembelajaran kita hari ini. Cikgu harap pelajar-pelajar akan mendapat sesuatu yang berguna dalam memantapkan kemahiran dalam bidang akuakultur. Sehingga kita berjumpa lagi, salam akuakultur hebat, selamat maju jaya.